masak pengulih main telefon. Abang dah balik? Bila abang sampai? Saya bukan main telefon lah. Saya tengok resipi memasak ni. Kan abang nak makan lepas ni? Umi, kakak oh, kau cuba menentu. Eh, kakak ni. Dia kena masak ni. Kakak kecuk, Umi. Umi. Kau, Umi. Sekejap lagi kita makan. Dah pergi lah dah kat depan tu. Umi nak sambung masak ni. Jami, kak lihat dulu. Okey. Abang? Oh, abang. Gitu. Hai Dami. Kita pergi dulu nak. Tunggu dah. Tadi ke clock. Tunggu dah. Tunggu dah. Kenapa dedek? Motor ada hijau lah ya. Macam mana boleh hijau dedek? Mana lah kita kata masa motor elok lah kat sini. Kau tengok timbul pun tak ada adik. Sebab itu bagar terbuka. Adik ni lalai. Leka dengan telefon. Alah, ada lagi batuk motor ke telefon. Haa, apa ni yang bising-bising ni? Tengok lalai ni. Motor ada hilang ni. Motor ada hilang? Haa, tadi ada batuk elok je kat sini ni. Adik tengok kunci kejap je. Lepas tu adik masih dalam nak sini maju. Nak keluar balik. Lepas tu adik, kakak, Umi sama je. Asyik kata telefon dah je 24 jam. Kau pula kena. Eh, saya pula yang awak cakap. Lepas tu bang, sekarang ni macam mana ni? Adik, sekarang jom ikut ayah pergi balai buat report. Ayah tukar baju dulu. Baik ya. Eh, dalam keadaan macam ni pun korang boleh main telefon. Adik, kakak, Umi sama je. Korang selesai lah sendiri. Eh, abang, saya pula yang kena. Tunggu apa lagi, jomlah pergi balai buat report. Eh, Mi, ya. Tak, tak, tak. Kenapa? Kawan adik bagi tu dah jumpa. Ni, cuba Mi tengok kat FB. Ni, Kak, tengok ke, Kak? Eh, kawan adik telefon. Tak ada. Lola. Ha. Ayah duduklah sini lah. Betul eh. Kau jangan main. Alhamdulillah. Mi, motor dia dah jumpa ni. Jumpa kat mana? Ya Allah, jumpa kat mana? Sekejap, Mi. Ah, okey. Aku bagi tahu mak dengan ayah aku dulu. Ya Allah. Nombor jantung Mi. Ha, itulah awak. Media sosial ni pun penting tau. Bagus juga benda-benda macam ni. Tapi jangan terlalu leka dengan telefon. Tak besok-besok, ayah pula yang hilang. Amboi awak. Hilang nak pergi mana awak? Nak kawan satu lagi ke?